bila dengan menggunakan sistem ni, dia orang ada payslip kan. Dia orang ada payslip, dia orang boleh tunjukkan kepada bank, it's bankable. Saya merasakan, alah, semua benda yang kena buat ke, nak kena post ke, Allah susah je kena macam ni. Kan, permulaan, memang saya rasa macam agak, is it doable? Is it, adalah kita punya skeptical terhadap, sebab kita dah biasa dengan sistem yang tradisional, sistem yang lapuk dah lama, dan begitu punya mindset pun tak tukar lagi time tu. Saya cakap, just give it a try. Sebab kalau tak cuba langsung, I don't know what the outcome. Tak tahu apakah hasil. Betul. Tapi saya cuba agent to you. Alhamdulillah lah, banyak sangat orang bantu. Dan agent pun happy sangat. Bila dengan menggunakan sistem ni, dia orang ada payslip kan. Dia orang ada payslip, dia orang boleh tunjukkan kepada bank. It's bankable. Bankable. It's very important that a system is, bila dia bankable, maksudnya orang bank tengok, macam ni, oh, you meniaga macam ni je, yang you dapat banyak ni. Belum campur dengan untung retail. Untung retail lagi pun sama juga banyak. Dan seorang senang, kejap-kejap masuk sistem order, kejap masuk sistem, klik-klik-klik bayar order dan barang sampai. Macam very very easy. Dia macam Shopee kan. So kerja diorang asyik tengok kat sistem je.